Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kami dari kumpulan 8 yang terdiri daripada saya Muhammad Aliuddin Beraimi dan ahli kumpulan saya Muhammad Muaz bin Muhammad Buzil Muhammad Ammar bin Muhammad Marbat dan juga Muhammad Faiz bin Muhammad Marbat akan menerangkan tentang persamaan dan juga perbezaan sistem pendidikan Bondok, Johor dan Selangor Baiklah, saya akan menerangkan tentang pengenalan bagi sistem pendidikan di pondok, di sekolah agama Kerajaan Johor dan juga sekolah agama di Selangor. Untuk pengenalan sistem pendidikan di pondok, pondok merupakan satu institusi pengajian yang berteraskan Islam dan juga merupakan antara tempat pengajian yang terawal dibina dan ditubuhkan bagi murid-murid di seluruh Malaysia. Yalah, seterusnya sistem pendidikan sekolah agama di Johor merupakan antara negeri yang menempatkan pendidikan Islam antara yang terawal dan juga ketubuhnya sekolah agama di Johor ni adalah untuk memberikan kesepaduan ilmu bagi masyarakat Islam di negeri Johor seterusnya bagi sistem pendidikan di sekolah agama Di negeri Selangor pula uh, Sebagai pengenalannya Ingin melahirkan generasi muslim yang berilmu Berahlak mulia serta seimbang Dari segi intelektual, rohani Dan juga jasmani mereka Serta uh, Sekolah agama di Selangor ini Amat menitikberatkan Adab dan juga ahlak serta dapat memperpukuh nilai-nilai Islam bagi masyarakat di Selangor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Faiz bin Muhammad Marbat akan membentangkan tentang persamaan antara sistem pendidikan Islam di antara negeri Johor dan Selangor. Yang pertama, kita masuk kepada persamaan antara struktur pentadbiran dalam struktur pentadbiran, kedua-dua sistem bagi negeri Johor dan Selangor diketuai oleh Sultan bagi negeri masing-masing. Maka, apa sahaja dasar dan pentadbiran perlu mendapat perkenan daripada Sultan. Kedua ialah, kedua-dua negeri ini menempatkan pendidikan Islam di bawah tanggungan kerajaan negeri dan apa-apa sahaja dasar yang diperkenan sultan akan dipantau dan dikawal selia oleh Jabatan Agama Islam Negeri. Yang ketiga ialah pendidikan Islam di negeri masing-masing dinaungi oleh Majlis Agama Islam Negeri. Untuk Johor dinaungi oleh Majlis Agama Islam Negeri Johor iaitu MAIJ Manakala Selangor pula dinaungi oleh Majlis Agama Islam Selangor iaitu MAIS. Keempat ialah berkenaan pelantikan guru. Guru sekolah agama akan dilantik oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Negeri atau SPN atau Jabatan Agama Islam Negeri. Seterusnya berkaitan dengan kurikulum Kurikulum yang diguna pakai dan dilaksanakan oleh Johor dan Selangor selaras dengan Kementerian Pendidikan Malaysia iaitu KPM melalui KSSR dan KSSM. Yang kedua ialah pendidikan Islam kedua-dua negeri ini menggunakan sumber yang sama iaitu daripada Al-Quran dan Hadis serta penggunaan mata pelajaran tauhid ibadat sirah dan akhlak sebagai mata pelajaran utama. Yang ketiga ialah objektif. Objektif utama pendidikan Islam bagi kedua-dua negeri ini adalah untuk memfokuskan kepada pembentukan akhlak yang selaras dengan kehendak agama. Yang keempat pula ialah pengukuhan kepada penguasaan Al-Quran seperti pembacaan dan hafazan Al-Quran Mata pelajaran Al-Quran dan hafazan antara merupakan subjek utama yang perlu murid kuasai dengan baik Sekarang, kita sentuh berkenaan program inovasi yang dijalankan oleh sistem pendidikan Islam di Johor dan Selangor Antara persamaannya ialah penggunaan teknologi contohnya seperti penggunaan Google Classroom, aplikasi Kahoot dan sebagainya. Langkah ini perlu diambil bagi memastikan pendidikan Islam sentiasa kekal relevan. Seterusnya ialah pelaksanaan program pembangunan sahsiah Kedua-dua negeri melaksanakan program ini untuk menanam sahsiah dan kepribadian yang mulia dalam diri murid. Contohnya seperti mengadakan camp-camp motivasi dan program Imam Muda bagi mempersiapkan murid untuk menjadi pemimpin kepada masyarakat. Di samping itu, bagi menghargai inovasi yang dilaksanakan guru dan sekolah kedua negeri ini mengadakan anugerah-anugerah tahunan seperti Anugerah Guru Inovasi Pendidikan Islam. Hal ini dapat memupuk guru untuk lebih bersemangat untuk lebih kreatif dan inovatif ketika mengajar. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Muhammad Muaz bin Muhammad Buzil dari Kumpulan 8 ingin menerangkan perbezaan sistem pendidikan pondok Johor dan Selangor Pertama, perbezaan dari sudut pentadbiran Di pengajian pondok, pada zaman dahulu lebih bersifat autonomi yakni dikendalikan di bawah pentadbiran tuan guru Pada zaman kini, sebahagiannya berdaftar dengan JAKIM atau Jabatan Agama Islam Negeri dan mempunyai struktur rasmi seperti mudir, tenaga pengajar dan unit pelajar manakala manakala struktur pentadbiran di Johor dikendalikan oleh Jabatan Pendidikan Negeri Johor dengan sistem pengurusan digital negeri sendiri dan lebih memfokuskan pentadbiran sekolah dan guru dan yang terakhir struktur pentadbiran di Selangor diterajui oleh jawatan kuasa tetap pendidikan negeri dan yayasan Selangor yang mana menekankan pembangunan modal insan, inovasi dan kerjasama pelbagai agensi Perbezaan ketiga, kedua dari sudut kurikulum khas Di pengajian pondok, kurikulum berasaskan kitab turas iaitu kitab-kitab lama seperti kitab Fik kitab tauhid, kitab tafsir dan kitab tasawuf. Manakala pondok moden menambah subjek akademik ICT dan STEM untuk pengiktirafan rasmi. Kurikulum khas di Johor pula seperti Sekolah Rintis Bangsa Johor SRBJ menekankan STEM, bahasa Inggeris dan latihan guru antarabangsa. Sekolah agama pula menggunakan kurikulum bersepadu dini KBD. Manakala kurikulum khas di negeri Selangor seperti program Hypus dan pengembangan pendidikan STEM dibuat di seluruh sekolah. Perbezaan ketiga ialah dari sudut program inovasi. Di pengajian pondok, inovasi digital seperti pondok digital Malaysia dan keusahawanan dan mempunyai kerjasama dengan IPT dan penggunaan ICT dalam pengajar, pengajaran dan pengajian kitab manakala di Johor program inovasi dibuat melalui SRBJ dan latihan guru antarabangsa dan yang terakhir Selangor unit inovasi pendidikan maker space dan anugerah inovasi negeri Selangor AINS melakukan program inovasi Sistem pembelajaran di pondok dan madrasah mempunyai kelebihan yang tersendiri. Sistem ini sistem yang perlu dikekalkan untuk melahirkan individu muslim dan muslimah yang mampu menyambung kegemilangan ulama terdahulu. Manakala sistem pendidikan di Johor dan Selangor terdapat persamaan dalam melahirkan generasi berilmu dan meningkatkan kualiti pendidikan. Walaupun terdapat perbezaan dalam pendekatan serta inisiatif pendidikan antara negeri Johor dan Selangor mengikut keperluan negeri masing-masing, tetapi kedua-duanya tetap berkongsi matlamat utama iaitu membentuk modal insan yang cemerlang. Sebagai penutup, sistem pendidikan Islam di sekolah mampu mempengaruhi masyarakat Islam secara umumnya. Antaranya, membentuk masyarakat yang berahlak mulia. Pendidikan Islam mendidik pelajar tentang nilai murni dan adab yang baik sekaligus melahirkan masyarakat yang berdisiplin dan berahlak tinggi. Yang kedua, meningkatkan pengetahuan agama Masyarakat menjadi lebih memahami ajaran Islam seperti ibadah, muamalat dan akidah Lalu mampu mengamalkannya dalam kehidupan seharian Yang ketiga, mencegah kejala sosial Pendidikan Islam membimbing pelajar menjauhi perbuatan negatif seperti jenayah, pergaulan bebas Sekaligus menghujudkan masyarakat yang aman Dan yang terakhir Melahirkan insan yang beriman Ia membentuk generasi yang bukan sahaja cemerlang dalam akademi Tetapi juga kuat rohani dan berahlak sesuai dengan tuntutan agama Islam Sekian dari kami Terima kasih